KPM Sedutan khutbah terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillahil qail Wahai manusia dengarlah bersungguh-sungguh kata-kataku ini Sembahlah Allah Subhanahu wa taala Dirikanlah solat lima kali sehari Berpuasalah di bulan Ramadhan dan tunaikanlah zakat dari harta kekayaan kamu. Kerjakanlah ibadah haji sekiranya kamu mampu. Ketahuilah, setiap Muslim adalah saudara kepada Muslim yang lain. Kamu semua adalah sama. Tidak seorang pun lebih mulia dari yang lainnya. Kecuali dalam takwa dan beramal soleh. Ingatlah bahawa kamu akan menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada suatu hari untuk dipertanggungjawabkan ke atas apa yang telah kamu kerjakan. Oleh itu, awasilah agar jangan sekali-kali kamu terkeluar dari landasan kebenaran selepas ketiadaanku. Wahai manusia, tidak ada lagi nabi atau rasul yang akan datang selepasku dan tidak akan lahir agama baru. Oleh itu, wahai manusia, nilailah dengan betul dan fahamilah kata-kataku yang telah ku sampaikan kepada kamu. Sesungguhnya aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang sekiranya kamu berpegang teguh dan mengikuti kedua-duanya, nescaya kamu tidak akan tersesat selama-lamanya. Itulah Al-Quran dan al 顺那个。 Assalamualaikum. Apa khabar semua? Jumpa kita lagi dalam Menengah Atas bersama dengan saya, Lokman Hakim. Dan hari ini, kita nak belajar tentang tasawur Islam bersama dengan ustaz kita, iaitu Ustaz Nur Irman Sungib dari SMK Permata Jaya Batu Pahat Johor. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Sihat alhamdulillah. Man. Alhamdulillah. Masihat Terima kasih. Dah. Alhamdulillah Ustaz, makin sihat. <laughs> Terima kasih kepada Ustaz yang sudi bersama dengan kita dan kita juga bersama dengan juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Muhammad Bukhari Cik Hasan dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor Shah Alam. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah segak cikgu hari ini. Eh. Ya. Terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kita. Baik ustaz. Tadi ramai yang tanya apa kaitan ustaz baca khutbah tadi dengan pembelajaran kita hari ini. Okey, terima kasih man. Khutbah tadi adalah khutbah terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana hujung bacaan khutbah saya tadi, Nabi berpesan agar kita berpegang dengan Al-Quran dan tinggalkan dua perkara iaitu Al-Quran dan Sunnah. Jadi dengan tajuk hari ini iaitu tajuk pentadbiran dan pengurusan Islam hmm. yang mana kat situ Al-Quran dan An-Sudah merupakan sumber utama dalam pentadbiran dan pengurusan Islam dan, dan kalau kita tengok daripada apa yang Nabi pesan tadi itu pasal kita jangan tinggal solat Betul. dan sebagainya itu semuanya adalah merupakan asas untuk menjadi seorang pentadbir yang hebat. Okey ha. baik jadi hari ini kita nak fokuskan kepada pentadbiran dan juga pengurusan Islam. Jadi Ustaz, apakah yang akan kita fokuskan terlebih dahulu? Silakan. Okey hari ini sebenarnya kita first uh, kita akan pelajari berkaitan tentang bagaimana kita nak tahu tentang pentadbiran dan pengurusan Islam itu. Jadi kita sebagai sebagai nak mulakan pe pembelajaran kita pada hari ini. Kita kena tahu apa itu pentadbiran, Betul. kita kena tahu apa itu pengurusan dan apa itu pentadbiran dan pengurusan Islam sebenarnya. Uh, hari ini, Luqman menjadi murid saya. Boleh, Boleh Luqman? Uh, kita sama-sama kita sama-sama belajar sama-sama mengetahui pembelajaran kita pada hari ini. Ya. Okey kita tengok apakah yang dimaksudkan eh, kita kena kenali dulu pentadbiran hmm. dan pengurusan Islam apa yang dimaksudkan dengan pentadbiran ni agak-agak kan Lokman Lokman tahu tak pentadbiran ni apa sebenarnya er uh. pandangan Lokman lah Uh, suatu susunan gerak kerja aha yang, yang mana betul tu hmm. maksudnya pentadbiran ni merupakan uh, satu kalau kita tengok kadang-kadang orang tak faham apa pentadbiran betul. apa pengurusan hmm. betul so hari ni kita tengok satu persatu yeah. apa dia pentadbiran apa dia pengurusan sebenarnya jom kita tengok apa maksud pentadbiran pentadbiran adalah menyelaraskan tenaga manusia agar mengikut satu perancangan untuk mencapai satu objektif yang ditetapkan. Dan pentadbiran ini sebenarnya kalau kita tengok, dia luas tau Uman. Betul. Dia ada di sekolah, dia ada di rumah pun Betul. ada pentadbir. Kita sebagai lelaki, kita lelaki. Kan? Ketua. Kita ketua atau pentadbir <laughs> dalam rumah kita. Betul. Beras kita beli. Kan? <laughs> Jadi itulah dimaksudnya. Kat sini nak tunjukkan, Pentadbiran ini adalah sesuatu yang kita, seseorang itu penyelarasan. Pentadbiran ini ada penyelarasan tenaga manusia agar dapat mengikut perancangan. Ketua ada perancangan dia. Jadi ketua merancangkan sesuatu dalam pentadbiran tersebut. Contoh kalau kita suami, kita rancangkan apa yang kita nak bawa uh, keluarga kita sebenarnya. Betul. Kita ambil yang paling dekat sebagai uh, rumah tangga. Lah. Yeah. Okay. Seterusnya, apa pula pengurusan? Ada beza ke pentadbiran dan pengurusan? Pengurusan, uh, pengurusan adalah uh, mengguna dan menyelenggara sumber manusia dan sumber alam untuk kebajikan manusia. Yeah. Kalau tadi pentadbiran mm. dia menyelaraskan. Betul. Kalau pengurusan dia mengguna dan menyelenggara. jadi seorang pentadbir dia mesti menjadi pentadbir. Dia mesti tahu dalam bidang pentadbiran yeah. dan tahu dalam bidang pengurusan agar kedua-duanya dapat diselenggarakan dengan baik. Dan apakah pula a uh, pengurusan yang baik sebenarnya? Pengurusan yang baik ini adalah untuk kita dapat menjaga kebajikan manusia. Ha, macam contoh katalah kita sebagai uh, ketua keluarga. Kita nak kaum kaum keluarga kita ni anak-anak kita, isteri kita ke arah lebih baik. Yeah. Kita kena jaga kebajikan dia. Dalam pengurusan kita kena jaga kebajikan yang terdapat dalam kita punya struktur pentadbiran tersebut atau struktur organisasi yang kita tadbir. Yeah. So dari sini kita nampak pentadbiran adalah uh, sesuatu yang kita buat pengurusan kita selenggarakan benda tu. Ah yeah. ha, jelas tak kat situ Luman. Ah ha, jadi apakah pula maksud pentadbiran dan pengurusan dalam Islam? Agak-agak Luman apa? Hmm, dia suatu gerak kerja yang disusun dengan baik dan dilakukan oleh orang-orang tertentu. Itu pemahaman saya lah, Ustaz. Ah, hmm. itu pemahaman normal. Yeah. Kalau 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 agak-agak pemahaman murid-murid kat rumah apa dia? Sebab bagi saya tajuk ni hmm. dia, dia agak berat tahu sebenarnya, Romad. Yeah. Bukan untuk kita je. Ah, apatah lagi untuk murid-murid <laughs> di rumah. Memang lagi tajuk ni Bila cerita pasal pentadbiran, pasal pengurusan secara automatik kita fikir macam pentadbiran negara. Yeah. Kita pentadbiran pentadbiran yang besar pemerintah-pemerintah. Sedangkan pentadbiran itu dia bermula daripada kecil lagi kat rumah eh macam kita mungkin ketua kelas ha, ha kat sekolah ketua kuat ketua kan <laughs> ulas tengok <laughs> ketua kelas Betul. ketua kelas ni juga adalah seorang yang mentadbir dia kena yeah. tahu apa dia pengurusan nak menguruskan kelas tu macam mana setuju ha, sebenarnya kalau macam murid-murid di rumah mereka ni kalau yang terlantik sebagai ketua kelas pengawas ketua hmm. pengawas ketua setiap uh, unit ketua-ketua kurik kurikulum yang lain-lain tu Semuanya perlu tahu apa itu pentadbiran dan pengurusan. Kita tak payah jauh-jauh nak pergi sampai ke peringkat yeah. negara. Ah ha, sebab kita kena belajar dari rendah dulu. Sebab kebanyakan murid-murid ni dia cakap, Allah Ustaz, susahlah tajuk ni Ustaz. Mm -mm. Peninglah nak belajar. <laughs> Sebenarnya kalau kita tengok pun benda ni as, dasar je. Eh, bukan dasar, apa atas saja. Dia tak tak keringa ke dalam. Ha, macam tu. Okay? Jadi Apakah pentadbiran dan pengurusan Islam sebenarnya? Ah, ha, apakah pentadbiran dan pengurusan Islam sebenarnya? Pentadbiran pengurusan Islam adalah perancangan dan pergerakan oleh sesuatu organisasi. Maksudnya nak mentadbir kena ada satu organisasi. Contohnya dia macam ketua ketua, ketua tingkatan ataupun yeah. ketua kelas. Betul. Organisasinya ada di bawah dia. Ada penolong dia, ada bendahari dia, ada setiausaha dia, ada pelajar-pelajar lain yang ada dalam kelas itu. Yeah. Kalau dalam keluarga, dia ada ketua keluarga. Kita lah mm -hmm. sebagai suami, ada isteri, ada anak-anak dan besar lagi cucu cicit dan sebagainya. Jadi pentadbiran merupakan pentadbiran dan pengurusan Islam bila digabungkan merupakan perancangan dan pergerakan oleh sesuatu organisasi. Berhubung dengan kaedah peraturan tanggungjawab dan juga tugas dalam pengolahan sumber manusia dan sumber alam selari dengan tanggungjawab sebagai hamba Allah Taala di muka bumi ini. Kalau kita tengok eh, kalau kita tengok. Uh P maksud pentadbiran dan pengurusan Islam ni sangat panjang, Luqman. Betul. Setuju, Ustaz. Kalau saya, saya pun tak boleh nak apa ni. Sama, Kalau masuk peksa <laughs> ni, tak tahu nak jawab apa. Tapi sebenarnya kalau kita tengok dalam dalam slide ni, mm -hmm. saya ada besarkan. Yang mana besar yang saya besarkan ini antara yang penting. Okey. Ah, ha, yang penting yang mana kalau kita jawab ni, insyaAllah boleh dapat dua markah kalau Baik. kita tanya pasal soalan ni. So, contohnya, perancangan kalau kita tak tulis pergerakan pun tak apa. Boleh. Ah, ha, boleh. Baik. Ha, cuman, perancangan oleh sesuatu organisasi. Okey terhadap satu tugas mm -hmm. yang selari dengan tanggungjawab sebagai hamba Allah di muka bumi ini. Di muka bumi ini pun kalau misalan kata murid tak tak letaklah kan. Mm -hmm. tak apa. Yang penting selari dengan sebagai hamba Allah itu ada. Baik. So point dia nak nak senang nak senang maksud pentadbiran dan pengurusan Islam murid-murid di rumah kan. Mm -hmm. Kalau kita tengok ya Allah Ustaz panjangnya nak ngapal susah ni Ustaz. Ustaz. <laughs> ya. <You. laughs> kalau saya ni pun saya tak boleh nak copy paste dalam soalan perpisahan. Okey. Jadi Poin utamanya utama dia yang paling penting adalah perancangan dalam sesebuah organisasi terhadap satu-satu tugas selari dengan tanggungjawab kita sebagai manusia hmm. boleh boleh Norman uh, cuba ulang boleh perancangan dalam sesuatu organisasi terhadap yes. sesuatu tugas Aha. sebagai hamba Allah di muka bumi ini. Ya, Betul, ini kan? dia markah penuh. Dua markah. Ah, tahniah ibad, ibad ibad ah, belum masuk bab kita belum saya belum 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 uji minda dah dapat jawab dah itu tu. ni ah, murid-murid cemerlang tahniah tahniah Terima kasih. Okey. Ha jadi uh, itulah yang dikatakan sebagai pengurusan. Kalau eh, pentadbiran dan pengurusan Islam. Mm -hmm. Pentadbiran adalah perancangan, pengurusan adalah sesuatu yang kita selaraskan uh, pe tentang penggunaan tenaga manusia itu tadi. Yeah. Ha jadi jelaslah kat sini bahawa apa itu pentadbiran? Pentadbiran adalah satu perancangan pergerakan dalam organisasi. Apa dia pengurusan? Pengurusan adalah penyelarasan tenaga manusia dalam sesebuah organisasi mm -hmm. dan apa dia pula pentadbiran dan pengurusan Islam? Dia gabungan antara pentadbiran dan gabungan antara pengurusan. Yeah. Okey? Okey, jadi itulah yang dimaksudkan sebagai pengurusan dan pentadbiran Islam. Dan akhirnya Lokman, sebelum kita boleh, Ustaz? ke segmen seterusnya, hmm. saya nak uji minda Lokman. Boleh, boleh. Ah, kita asah minda dulu. Yeah. Jelaskan maksud ah, baru tadi jawab kan. <laughs> Jelaskan maksud pentadbiran dan pengurusan menurut Islam. Okey, jom kawan-kawan ha. bantu ha, saya. Cuba murid-murid kat rumah boleh cuba fikirkan sekejap. Ha. Okey, saya seingat saya, saya perancangan oleh sesuatu organisasi ya, terhadap betul. sesuatu tugas ya. selari dengan kita ni sebagai hamba Allah di muka bumi. Fu huh, Dania. Huh. Ah dapat tepuk tangan yang gemuruh kat rumah dalam tepuk gemuruh. Tepuk tepuk tepuk. Okey. Okey, jadi kita tengok jawapan dia betul tak betul. Saya dah tanya dulu. Okay. Ha. Ah. Okey, kita tengok jawapan dia. Perancangan. Okey, dia tahu tak jawab pergerakan. Okay. Tapi tak apa. Saya Boleh, kan. Ha, ah, perancangan oleh sesuatu organisasi terhadap tugas ini nak tak jawab pengolahan semua manusia tapi boleh sebab ada selari dengan tanggungjawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Loman jawab tu boleh bagi dua markah. Senang je ustaz. Tahniah. Okey terima kasih kepada ustaz dan sekarang kita nak berehat seketika. Boleh ya? Boleh boleh boleh. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam menengah atas. Setiap perkara ada sumbernya termasuklah pentadbiran dan juga pengurusan dalam Islam. Jadi apakah sumber pengurusan dan pentadbiran dalam Islam? Jom kita tanyakan kepada ustaz kita. Okey ustaz, apakah sumber utama uh, dalam pengurusan Islam? Okey, sebelum kita pergi sumber man saya ada teka-teki untuk Lokman. Boleh ustaz ha, boleh jawab tak? Boleh ha, ha, jom. saya jawab. Saya cuba. Saya jawab. Okey, kita tengok teka-teki dia. Banyak-banyak perkara, banyak-banyak okay. eh, perkara kita lihat di dunia ini. Baik. Kalau kita lihat saja dah dapat pahala. Apatah lagi kalau kita baca. Hmm. Apa kait itu Tengok dapat pahala, ha apatah lagi kalau kita baca. Ha -ha. Al-Quran ustaz. Alhamdulillah tahniah. Betul. Betul eh? Sebab apa? Kalau kita tengok Al-Quran aje, tengok buka aje dah dapat Pahala. pahala. Kalau kita baca petah lagi, betul? satu huruf, satu pahala. Rup, satu pahala. Betul? betul? Ha, jadi kat sini, nampak kita nak pergi kepada tajuk seterusnya iaitu sumber-sumber atau bersumber dalam pentadbiran dan pengurusan Islam. Bagaimana Luqman cakap tadi, mm -hmm. kalau kita tengok dia dapat pahala, itu Al-Quran. Tahniah Luqman. Okey Ustaz, seterusnya? Okey, seterusnya kita tengok apakah sumber-sumber pentadbiran dan pengurusan dalam Islam. Baik. Ha, sumber ini sumber utamalah. Yang pertama-tamanya apa-apa pun sumber dalam kehidupan kita, apa-apa sumber dalam dalam kita punya kehidupan, inilah sumber utama. Apa yang ada dalam depan dalam uh, di slide ini adalah Al-Quran. Betul man. Okey, apa dia Al-Quran ni man sebenarnya? Apa dia Al-Quran ni sebenarnya? Semua orang tak kena tahu sebenarnya kita sebagai orang Islam kena tahu apa dia Al-Quran. Okey, Al-Quran ni adalah kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui Salalah. perantaran malaikat Jibril yang diturunkan selama 23 tahun secara berperingkat. Yeah. Dan Al-Quran ni merupakan mukjizat agung. Betul. Uh, mujizat hebat Nabi sallallahu alaihi ha, wasallam. Jadi semua orang kita perlu menjadikan ini sebagai sumber dalam apa jua pergerakan kita. Sebab dalam akurat ini antara yang paling sempurna. Dari kita dari kita hidup sampailah kita Betul, mati. Betul Ustaz, setuju. Uh, semua ada kat dalam ni. Hmm. Betul. Betul. Cuma uh, Ustaz kalau boleh saya bertanya. Boleh, boleh. Al-Quran dia bahasa Arab kan? Ha, ah, betul. Jadi bagaimana kita sebagai seorang murid ni nak memahami isi kandungan Quran Ustaz? Ah, terima kasih Luqman. Cantik soalan tu. Terima kasih. Ah, hebat murid ni dia boleh bertanya soalan pada guru. Itu yang <laughs> saya sukanya berlakunya dua hal. Al-Quran ni memang dalam bahasa Arab. Okey dan ianya memang wajib kita baca dalam bahasa Arab. Yeah. Okey dan kita kena belajar apa itu bahasa Arab. Jadi bagaimana murid perlu tak kita nak faham bagaimana kita nak fahami tak semua orang faham bahasa Arab Betul? kita pun sendiri kadang-kadang faham tak faham aja bahasa Arab ni kan lagilah al-Quran hebat dia punya nahu dan sebagainya jadi bagaimana seorang murid ni nak Fahami Al-Quran... Pastikan... Membaca Al-Quran itu... Perlu dengan pentafsiran... Ya... Yeah. Ha, perlu dengan pentafsiran Al-Quran... Dan bila... Ber, bila membaca tafsir pula... Mm -hmm. Perlu ada guru... Bertanya pada guru... Okey Ustaz... Okey Cikgu... Okey apa semua... Betul tak begini... Apa maksud begini... Sebab... Yeah. Kalau kita... Baca... Bukan sekadar... Bukan... Bukan baca sekadar... Baca tafsir... Dah kita belah... Mm. Sebabnya kat situ nanti... Uh, dia akan menyebabkan kita keliru lagi salah keliru faham. ya salah faham mesti kena ada beguru sebab, uh, sebab tu diingatkan kepada kita nak menuntut ilmu nak baca al-Quran perlu ada guru ya yeah. uh, jelas tuan jelas okey itu okay. yang pertama ustaz okay. yang kedua kita pergi yang kedua uh, apa dia yang kedua iaitu al-hadis al-hadis ni apa romaid agak-agak Al-Hadis ialah hadis Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah. Betul. Tepat. Hmm. Ia adalah hadis. Hadis ini adalah apa yang dibuat. Iaitu segala perbuatan, percakapan, pengakuan Nabi SAW. Itu yeah. adalah Al-Hadis. Betul. Ataupun As-Sunnah. Yeah. Nabi buat apa, itulah. Itulah setiap apa yang nabi buat itu adalah kita punya dalil kita gaya hidup punya, nabi yes gaya hidup nabi itu adalah dalil kita Gaya yeah. hidup nabi itulah yang cara kita perlu ikut dari daripada nabi uh, bangun tidur sampai nabi tidur semula sampai cara nabi tidur tu pun sunnah dapat pahala Subhanallah Ah, kan hebat tak guys itu ada sumber utama ni nabi sallallahu alaihi wasallam ni ya yeah, betul Aa. dan juga al hadis ni ustaz kalau kita lihat juga dia ada tingkatan-tingkatan kan ustaz ah betul Contohnya ustaz. Okey. Antara tingkatan hadis adalah hadis sahih, hmm, hadis hasan, yeah. hadis daif mm -hmm. dan yang paling teruk adalah hadis maudhu'. Oh, okay. belum tahu hadis maudhu' itu apa. Hadis rekaan. Betul ke ustaz? Ha, hadis maudhu' adalah hadis yang direka-reka. Okay. Yang mana yang dibuat uh, oleh sesiapa sesuka hati dia nak buat mm -hmm. untuk dijadikan sebagai hujah pada diri dia pakai akal dia. Okay. Aa, mungkin ada diambil daripada ah uh, okey ini sesuai dengan cara hidup aku aku buatlah hadis ni. Itu dipanggil hadis maudhu' yang mana hadis ini tertolak dan tidak boleh dijadikan sumber hukum. Baik. Ah terutamanya dalam pentadbiran dan pengurusan Betul? inilah sebenarnya. Mm -hmm. Aa, dalam pentadbiran dan pengurusan hadis yang menjadi sumber rujukan utama adalah hadis sahih. Ah hadis yang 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 sendiri kita tahu jalan ceritanya betul mm -hmm. sanadnya betul siapa rawi dia betul periwayat periwayatnya sahih mm -hmm. maka ianya diambil untuk uh, menjadi sumber utama dalam pentadbiran dan pengurusan Islam. Okay. Jom kita tengok yang ketiga. Boleh ustaz. Ah uh, yang ketiga ni saya rasa uh, kita ni jarang-jarang dengar. Ah uh, jarang-jarang dengar. Apa dia yang ketiga? Yang ketiga ni adalah al-ijma. Apa dia al-ijma? Al-Ijma' ni... Kita selalu dengar. Semua orang... Bukan selalu dengar. Ada yang kadang-kadang dengar. Ada yang kadang-kadang tak berapa nak dengar. Yeah. Al-Ijma' ni adalah kesepakatan para ulama mengenai sesuatu hukum syarak berasaskan al-Quran dan as-Sunnah selepas kewafatan Nabi sallallahu wa alaihi wasallam. Ha, maksudnya kat sini ulama berkumpul, ulama bersepakat, ulama menentukan sesuatu hukum berkaitan tentang satu hukum yang memang perlu di di di, di, yeah. perlu diletakkan hukuman je kat situ. Apa yang perlu dibuat? dan ulama contohnya kalau sekarang duduk satu meja besar mm -hmm. okey cerita masing-masing keluarkan dalil apa pandangan uh, ulama A apa pandangan ulama B yeah. dalam ijma ni, dalam dalam mengeluarkan al ijma ni kesepakatan ulama ni dia bukan hanya ulama bahagian fiqh saja semua ada al al bahagian fiqh ada bahagian uh, balaghah ada bahagian, bilang, semua eh? bidang semua bidang ada kat situ Baik. bahagian perubatan pun ada ha uh, gitu lah barulah dia dapatkan uh, sesuatu uh, keputusan yang padu kat situ. Ah, betul ustaz. kias ni antara perkataan al-ijma' man. Al-ijma' kita belum masuk kias. Oh laju nampak kedapan kat situ. Al-ijma' ni antara perkataan yang jarang kita dengar. Jadi mungkin ustaz boleh berikan kepada kami contoh supaya lagi mudah faham ustaz. Okey, al-ijma' ni man, pernah berlaku pada zaman selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Ulama bersepakat berkumpul ataupun para sahabat para ulama amilin semua berkumpul untuk menentukan perlu tak al-Quran ini dibukukan perlu tak al-Quran ini di di, di disatukan yeah. perlu tak bagaimana al-Quran ini nak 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 di nak dikekalkan so mereka bersepakat uh, antara satu sama lain untuk membukukan al-Quran mm -hmm. untuk mengumpulkan al-Quran kerana Sekiranya tidak dikumpulkan Al-Quran pada ketika itu Ianya mendatangkan mudarat pada yang lain Sebab ada yang meninggal ketika peperangan betul, Yang para khufaz Ada yang memegang Al-Quran ini telah wafat apa, kerana sakit Dan sebagainya Makin lama makin hilang Jadi mereka bersepakat Berkumpul dan berbincang bahawa Al-Quran ini perlu dibukukan dan dikumpul, dikumpulkan Dan dibukukan untuk tidak hilang yeah. daripada dunia ini. Betul. So itulah dipanggil sebagai satu keputusan ijma. keputusan sepakat para ulama pada ketika itu. Mm -hmm. Dan ianya dimulakan sebenarnya pada zaman Saidina Abu Bakar. Yang selalu kita dengar sebenarnya yang selalu kita tahu dimulakan pada zaman Abu Bakar pengumpulan tersebut mm -hmm. tapi dibukukan dan disusun dengan cantik oleh Saidina Osman. Uh, radiyallahu anh. Dah yeah. sini sekarang ianya dipanggil sebagai resam Uthmani. Uh, itulah keputusan ijma yang mungkin tak ramai yang yang Maka. ambil berat tentang hal hmm. itu. Uh, jadi kat sini saya nak jelaskan guys tu. Jadi boleh, boleh nampak jelas kepada murid-murid yeah. rumah mungkin ibu bapa yang menonton, guru-guru yang lain, oh ini al ijma rupanya. Kau dan faham. ia yang bersumber utama. Eh sumber yang ketigalah maksudnya daripada empat sumber utama, dia merupakan sumber ketiga dalam perundang atau dalam pentadbiran dan pengurusan Islam. Bukan itu saja, hmm. seluruh dalam sistem Islam itu sendiri dia sumber yang ketiga. Ya. Ah, jangan main. Terima kasih ustaz. Ah, dan faham. Dah macam macam ada sesuatu yang lebih apa je kan. Okey, tak apa. Seterusnya kita pergi yang ketiga. Boleh ustaz. Eh, sorry yang keempat. saya sendiri dah tersasul bila tadi menceritakan pasal al-qiyas. Yang keempat adalah ah ni, al-qiyas. ini salah satu lagi yang mana orang ramai bila kalau orang Melayu kita biasa berkias. Betul. pernah dengar tak kiasan kan. ...ayat-ayat kiasan dan sebagainya. Ianya sebenarnya diambil daripada... inilah lah perkataan al-qiyas. Lebih kurang macam itulah maksud al-qiyas ni pun. Yeah. Apa dia? Al-qiyas ini sebenarnya... ...al-qiyas ini adalah... ...menyamakan sesuatu hukum yang tiada nas... ...dengan sesuatu hukum yang sedia ada... ...disebabkan persamaan Allah. Allah ni adalah sebab. Sebab sesuatu hukum tu. Jadi dia... ...hukum tu pada asalnya tak ada. Baik. Okay. Tapi bila sesuatu tu terjadi... Uh, dia disamakan dengan satu hukum yang setelah sedia ada sebelum ini disebabkan ada satu sebab yang sama. Hmm. Ha jelas tak Ke perlu ada penerangan lagi. Kalau ada contoh ustaz supaya ha. lebih nampak. Okey terima kasih. Dalam al-qiyas ini antara contohnya laman. Zaman nabi adanya Arab betul? Betul. Okay, zaman hmm. nabi ada Arab. Zaman uh, zaman uh, nabi ada ada dadah tak? tak ada. Ah tak ada. Mm -hmm. Jadi arak dan dadah itu kita nampak kat situ. Okey, zaman Nabi arak ni apa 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 sifat arak ni memabukkan. Yes, memabukkan. Mm. So sekarang ni wujud pula dadah eh dalam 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 dunia sekarang ni wujud yeah. pula dadah. Okey, kita tengok apa sifat dadah pula. Mm. Okey, sifat dadah juga memabukkan, merosakkan akal fikiran Betul. sama tak dengan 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 sifat uh, kesan buruk dadah ni dengan arak tu tadi. Sama. So jadi pada ketika itu ulama bersepakat uh, nak dapatkan al-qiyas pun dia perlu ada ijma' juga. Betul. Maksudnya perlu ada perkumpulan ulama. So ulama bersepakat mengeluarkan satu hujah bahawa hukum mengambil dadah sama juga dengan hukum minum arak. Hmm. Hukuman terhadap pengambil dadah juga sama dengan hukuman terhadap peminum arak. Ha, itu yang telah di, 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 digaris pandukan hmm. dalam ulama-ulama uh, sedunia pada ketika itu. Jadi nak menyatakan bahawa al al qiyas ini adalah satu perkara yang dulu hukum yang tak ada. Zaman yeah. Nabi tak ada dadah. Hmm. Zaman Nabi ada ada arak. Hmm. Okey, sekarang ni ada dadah dan sekarang ni juga ada arak. Betul. Jadi apa penyebab keburukan dadah dan apa penyebab keburukan arak tu sama? Jadi hukumnya sama. Ya. Ah, ha, haram tetap haram. Ah, ha, jadi itu yang dinamakan sebagai al-qiyas. Mm -hmm. Okey, itu yang dijadikan dinamakan sebagai al-qiyas. Jadi jelaslah kat sini bahawa al-qiyas ini adalah salah satu hukum atau salah satu sumber hukum yang perlu dijadikan uh, keutamaan dalam hidup kita. Uh, kalau orang Melayu kita kan suka berkias-kias. Lokman ni nampak handsome oh, lah hari wow. ni. Ha, itu bukan kias. Itu betul. Betul eh? Ha, <laughs> kalau kias, Lokman tak payahlah awak tak handsome sangatlah. Padahal hakikat dia, Uh, uh, dia nak menyatakan bahawa anda itu handsome Macam hmm, itulah Faham? Ha. Jadi kiasan-kiasan ini uh, Apa tu Al-kias Kiasan-kiasan Dan <laughs> macam nak bahasa Melayu pula Al-kias ini merupakan sumber yang keempat dalam perundangan Islam okay. So ada empat sumber Betul. Sumber yang pertama apa dia? Al-Quran Al-Quran Yang kedua? Al-Hadith Yang ketiga? Al-Ijma' Dan yang keempat? Al-Kias Bijak dan pandai jadi disebabkan anda bijak saya hmm. nak tanya soalan ni. Ha, ah, saya nak saya tanya soalan kepada Lokman. Ha, ah, dah sedia? Dah, Okey. Jom kita tengok cetusan idea yang Lokman boleh keluarkan. Baik. Nyatakan dua sumber pentadbiran dan pengurusan Islam. Oh, senang sangat ni. Baik. Ada empat ustaz saya bagi dua je lah. Hamboi. <laughs> yang pertama sudah semestinya al-Quran. Ya betul. Yang kedua al-Hadis. Okey, betul tu Ustaz. Memang tepat. Alhamdulillah. Hebat. Memang anak murid saya semua hebat-hebat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okey, jadi tahniah hmm. Alman. Malik. Habis tu jadi jelaslah kat sini. Yeah. Nak nak menjadikan sesuatu tu sebagai sumber, jangan cari yang lain. Betul. Carilah hmm. al-Quran, al-Hadis, al-Ijma' dan al-Qiyas kerana ini merupakan sumber utama dalam pentadbiran dan pengurusan Islam. Kita nak jadi seorang pentadbir, kita nak jadi seorang pemimpin, kita nak jadi seorang pemerintah, kita kena rujuk balik pada Al-Quran. Kita kena rujuk balik apa yang Nabi Muhammad, Nabi buat hadis. Dan rujuk balik apa keterangan Ijma' dan juga Al-Qiyas. Ya, yeah, betul. Ah. Kalau manusia perlukan sumber air, begitulah pengurusan Islam. Perlukan kepada sumber Al-Quran, hadis, Ijma' dan juga Al-Qiyas. Al dan sekarang kita berdapat seketika. Boleh, Ustaz? Boleh. Syawah. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam Menengah Atas. macam mana kita nak mengenali sesuatu pentadbiran itu hebat atau tidak hebat sudah pastilah ada ciri-cirinya jadi kita nak tahu apakah ciri-ciri suatu pentadbiran yang hebat jom kita dengarkan dari ustaz kita okey ustaz untuk segmen ini kita nak belajar tentang ciri-ciri pentadbiran yang hebat silakan okey terima kasih loman uh, saya kan dulu kecil-kecil suka dengar cerita tau saya suka dengan cerita. Luqman nak dengar cerita tak? Nak Ustaz. Silakan. Ha, saya nak ceritakan tentang seorang insan bernama Asahub. Kepada anda semua di rumah. Dan kena ingat Luqman dan hmm. juga murid-murid di rumah. Saya minta untuk dengar cerita saya betul-betul. Okey. Lepas dah dengar cerita saya. Dalam cerita itu dia ada ciri-ciri ni. ini. Okay. Siapa dia Asahub ni sebenarnya. Baik. Ha, dalam cerita tu ada cerita pasal Ah, ha, Saya nak ambil mood sikit sekejap dulu. Boleh Ustaz. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey dengar ya. Uh, ada seorang manusia yang diberi nama sebagai As-Sa'hub. Okay. siapa dia As-Sa'hub ni? As-Sa'hub ni merupakan seorang ketua dalam sebuah organisasi persatuan yang dipanggil Persatuan Jalan-jalan Cari Ilmu. Dalam persatuan ini As-Sa'hub merupakan ketua dalam persatuan tersebut. Yang mana sebagai seorang ketua As-Sa'hub sangat mengamalkan al-Quran dan al-Hadis sebagai sumber utama. Selain daripada itu juga, sebagai seorang ketua, Ashab tidak pernah melupakan pendapat-pendapat para pekerja dia ataupun para ahli dalam persatuan dia. Ashab telah mengamalkan syurah dalam pentadbiran sebagai seorang ketua di persatuan jalan-jalan cari ilmu. Selain daripada seorang yang mengamalkan syurah, Ashab sangat menitik beratkan tentang keadilan. Kalau yang betul, dia kata betullah kalau yang salah dia tetap kata salah dia tidak akan memihak kepada yang salah dan menganiaya kepada yang betul selain daripada itu as sangat mendengar rintihan suara para pekerja atau para ahli dalam persatuan jalan-jalan cari ilmu kerana beliau berpegang bahawa dalam pentadbiran perlu ada hak kebebasan bersuara perlu ada hak kebebasan kepada para pekerja dan juga ahli dalam persatuan dia. Selain daripada itu, setiap tahun, Asawab ni sangat rajin, Luqman. man, ya. Sangat rajin. Sangat rajin buat apa hari keluarga hmm. sangat rajin buat pertemuan antara keluarga-keluarga dalam ahli persatuan beliau kerana apa kerana dia nak menjaga uhuah dalam keluarga tersebut dalam pentadbiran dia iaitu persatuan jalan-jalan cari ilmu. ilmu. Selain daripada itu, dia ini sangat menekankan, sangat menekankan kepada ahli dalam persatuan dia, kalau kita dah gubal undang-undang, dia katalah, mm -mm. kita wajib patuh kepada undang-undang. Jadi, dia menekankan kepada ahli dalam dalam uh, persatuan jalan-jalan cari ilmu ni supaya sentiasa patuh dan menghormati ...undang-undang yang telah mereka gubal yeah. dalam organisasi jalan-jalan cari ilmu. Jadi kita jelaskan kat sini, Asahub As merupakan seorang ketua yang hebat. Seorang ketua yang mengamalkan ciri-ciri seorang pemimpin dan pentadbir yang baik. Ya. Yeah. Jelas, Luqman? Jelas, Faham sas. tak saya punya cerita? Faham, Ustaz. Bercerita macam hikayat angtuah <laughs> gitu kan? Jadi, daripada penceritaan saya tadi, dari mm -hmm. Luqman, daripada yeah. penceritaan saya yang mungkin Luqman saya harap jelas, murid-murid di rumah pun jelas, cerita pasal As-Sahub ni, siapa dia As-Sahub, nanti saya akan terangkan. Daripada cerita tersebut, saya minta Luqman dan mungkin murid-murid yeah. di rumah untuk menyusun ciri-ciri yang ada pada As-Sahub sebagai ketua didahan pokok yang saya telah sediakan. Wow. Ah. Boleh, Boleh ustaz? tak? Boleh. Okay, yang pertama, Lokman. Apa okay. dia? Okay, Lokman. Ikutlah Lokman nak cerita. Apa ni? Lokman kena susun daripada nombor satu sampai nombor enam. Okey. Boleh, Ustaz? Ah. Okay, Jom, so, murid bantu saya. Aha. Yang pertama, yang pertama apa dia? Baik, kalau berdasarkan cerita Ustaz tadi, uh, iaitu Quran dan juga hadis. Ya, betul. Okay, kita ambil. Kita letak di dahan yang pertama bersumberkan al-Quran dan juga hadis. Okey, yang okay. kedua, yang kedua uh, mengamalkan konsep syura, ha? adanya musywarat. Teruskan. Okay. Itu tak tahu lagi kita tengok nanti okay. jawapannya betul ke tidak. Jawapannya ha. betul. <laughs> Baik, ini yang kedua dan yang ketiga bagus bagusnya as-sahab ini iaitu dia seorang yang melaksanakan keadilan. Ha ini okay. ramai yang tidak adil. Sebab Menasihkan itu hari ini kita dia, kena betul. mencontohi asahub dan yang seterusnya Ustaz, ya. Yeah. Bagusnya asahub ini hak kebebasan kepada setiap individu. Ha, ah. okey. Tak apa, tak apa Yang kelima ialah bab kata Ustaz tadi ada buat uh, hari keluarga yeah, kan. betul. Itu yang seronoknya iaitu menjaga ukhuwah di antara satu sama lain okay. dan yang terakhir semestinya patuh dan hormat peraturan dan juga undang-undang. Okay. okay, kita tengok dulu. Betul, betul tak apa yang uh, Luqman tuliskan, hmm. apa tampalkan kat yeah. depan pokok yang uh, yang macam pokok tak pokok itulah saya lukis <laughs> tu kan. Okay. And, jadi jom kita tengok apa dia ciri-ciri pentadbiran dan pengurusan Islam terhadap as Okay, Boleh? betul. Okey. Hmm. Yang pertama, Okay, As-Saud sebenarnya Luqman hmm. dan juga murid-murid di rumah, uh, As-Saud ni merupakan akronim saya jadikan ini sebagai satu watak dalam cerita saya. Okay. Ha, akronim terhadap ciri-ciri pentadbiran dan pengurusan Islam. Okay, kita tengok ciri yang pertama. Apa dia ciri yang pertama yang ada pada al tadi yang al -Quran saya ceritakan? Al-Quran dan juga Al-Hadis. Ia tepat. Jadi tepatlah Luqman yang pertama Al-Quran dan Al-Hadis. Hebat Luqman, beri tepukan tangan Luqman. Yang kedua, apa dia yang kedua? Yang kedua apa dia tadi Luqman jawab? syura. Yes, Assawo mengamalkan syura. Dia minta hmm. pendapat. Jadi kan dia minta cerita, -cerita dia minta pendapat Ali hmm. nak mendapatkan keputusan, apa yeah. keputusan dia bermesyuarat. Ha, hmm. itu syura. Apa dia pula yang kedua yang ketiga? Yaitu keadilan. Yes, keadilan. Kerana dia sangat menekankan keadilan jadi kan. Yeah. Ha, dia tak nak menganiaya orang dan sebagainya. Hebat eh, Assawo ni. Dan seterusnya hedge hak kebebasan kepada setiap individu. Betul tak Lokman tulis hak kebebasan? Yes, betul. betul. Yang pertama kedua kita okay, tanya. yang keempat pun betul. Seterusnya yang kelima Lokman tampal apa kat situ? Hmm, mengeratkan ukhuwah. Yes, mengeratkan ukhuwah dengan eh dalam pengurusan. 4. pengurusan. Yeah. Betul tak betul? Ya, yeah, Tania. Dan yang terakhir apa Lokman? Patuh, Patuh dan hormat peraturan dan undang-undang yang ditetapkan okay, kita dalam organisasi. Sama tak? Betul tak betul? Betul. Patuh dan hormat peraturan dan undang-undang yang ditetapkan dalam organisasi. Hebat sangat Luqman Itaniah. Terima, terima kasih Ustaz. Maksudnya Luqman adalah seorang pendengar yang setia. Sebab ah. seluruh Ustaz cerita ah. tadi. Saya ah. tak fikirlah Asahub ni apa rupanya. Ah. Asahub ni adalah ringkasan. Okay? Asahub ni adalah ringkasan kalau kita tengok. A Al-Quran. S kita ambil syura. Yeah. A kita ambil keadilan jadi adil. A. H hak kebebasan kepada setiap individu jadi H hak. Hmm. U ukhuwah. Sebab ashab tadi jaga ukhwah dan pi patuh dan hormat. So, ingat ciri-ciri pentadbir, ingat cerita ashab saya tadi. Betul. Jadi, mula-mula dekat rumah, aa, kan, sambil-sambil sambil-sambil berjalan, oh, ustaz ada cerita pasal ashab. Ceritalah pasal ashab. Rupanya ashab ni pasal akronim je, Lokman. mai. Yeah. Ha. Jadi, ustaz, betul lah jawapan saya. Betul. Tahniah. Anda memang hebat. Beri tepukan anda saya bagi five dah dapat 5 bintang. bintang. Terima kasih ustaz. 5 bintang ki lah tu Haa. ya. Memanglah hebat kan. <laughs> Alhamdulillah tanya. Okey. Seterusnya kita tengok. Kita dah tahu dah ciri pentadbiran dan pengurusan. Ciri-ciri pentadbiran ni pentadbiran adalah perkara yang dijalankan. Yeah. Pentadbiran dan pengurusan adalah perkara yang dijalankan. Hmm. Siapa dia yang menjalankan tu? Haa. Yang menjalankan itu kita panggil sebagai pentadbir dan pe pengurus. pengurus ah uh, pentadbir dan pengurus adalah yang menjalankan so, contohnya kita sebagai ketua mm -hmm. kita lah pentadbir uh, sesebuah organisasi macam Asahub tadi dialah pentadbir sebenarnya uh, dalam pentadbiran dia ini ciri-ciri dia kalau yeah. kita nak tengok ciri-ciri yang perlu ada pada Asahub sebagai pentadbir Sebagai pentadbir yang hebat apa dia ciri-ciri dia tengok yang pertama ciri-ciri dia mestilah beriman anda nak jadi pemimpin anda nak jadi pentadbir mesti beriman InsyaAllah Luqman dah beriman dah Amin Ah ha, Bolehlah Luqman lepas ni Jadi pentadbir Mana-mana organisasi yeah. ha, Amin insyaAllah Okey Ciri yang kedua Ada tak pada Luqman Kita tengok Ciri yang kedua Amanah hmm. ha, Ada tak Amanah tak Luqman Ustaz saya amanah tak? <laughs> amanah ni macam mana yang dikatakan amanah? Yeah. Amanah ni adalah menjaga uh, sesuatu itu dengan baik. Yang telah diberikan kepada dia dengan baik. Menjalankan apa yang diperintahkan kepada dia dengan baik. Yang telah yeah. diberikan tanggungjawab terhadapnya dengan baik. Itu amanah. Betul. Ha. so insyaAllah, Luqman amanah. Alhamdulillah. Ah, ha. sebab Luqman ada di sini. Ah, ha. kalau tak, dia tak ada di sini nak menjalankan amanah sebagai pengacara. Betul. Betul. Okay. Kita tengok yang ketiga, berwawasan. Hmm. Apa dia berwawasan ni? Dalam menjadi seorang pentadbir, seorang pemimpin, seorang uh, ketua, dia kena ada sesuatu yang dia kena nak nak capai. Mesti yeah. nampak. Okey, apa dia nak bawa contoh macam Asahub tadi? Yeah. Dia nak bawa kepada kelab jalan-jalan cari ilmu dia tadi. Betul. Nak ke mana? Adakah sekadar duduk dekat situ ataupun dia nak mendunia? Kalau dia kata wawasan, duduk, mestilah nak capai ke tahap mendunia. Ha, masa tu wawasan pada Asahub tadi. Yang ketiga ialah ikhlas. Menjadi seorang ketua kena ikhlas. Ikhlas ni macam mana? Memberikan sesuatu tanpa memerlukan balasan menjalankan amanah tanpa meminta balasan pada orang lain yeah. itu masuk ikhlas. Nak jadi pentadbir, nak jadi pengurus yang baik kena sentiasa ikhlas dalam diri. Yeah. Ada tak pada awak? Ada insya-Allah. Insya insya tak Allah sempat Allah jawab saya jawabkan dulu. <laughs> Dan seterusnya, <laughs> yang kelima, sentiasa berfikir positif. Ah, yeah. ha, nak jadi pentadbir kena sentiasa berfikir positif. So, mak maksud berpositif ni, dia kena sentiasa fikir baik aja walaupun ada masalah Yes. Positif, mesti jalan terus. Betul. Ha, dia tak boleh. Kalau kita tak positif dalam satu perkara ini, menyebabkan ianya uh, kita punya organisasi ini tak baik. Betul bila datangnya impak-impak negatif maka orang bawah kita pun akan negatif. Betul tak betul? Contoh Sejujur? kita hari ni datang, nah. bos kita nampak muka masam aja. Hmm. Agak-agak kita ni happy tak happy? Kita, kita pun tak happy. Ah ha, kan? Kalau hmm. nak nak minta nak minta cuti pun tak berani. Betul? Ha, tapi kalau datang bos senyum macam mesti kita berani nak minta cuti. Hari tu juga. <laughs> ha, kan? Minta tu hari tu <laughs> eh? Seterusnya kita tengok kepada ciri-ciri pentadbir dan juga pengurus yang baik iaitu inovatif inovatif ni menjalankan sesuatu itu contohnya hari ini dia buat sesuatu sesuatu yang baik yeah. dia jadikan satu lebih baik Betul. Ha, contohnya dia jadikan satu pengurusan dia hari ini mendapat satu pengiktiraf tentang satu perkara yeah. maka hari ini dia tak boleh stay dia berada di situ saja dia kena hmm. cari sesuatu yang lebih baik daripada apa yang dicapai yeah. dan seterusnya lomain itu mesti dinamik ataupun dinamik Ah dalam pentadbir tidak boleh uh, berlaku ketidak uh, apa ketentuan betul. Mesti ada dinamik dalam pentadbir sebagai seorang pentadbir mm -mm. dan yang terakhir kita lah paling penting menjadi seorang pentadbir menjadi seorang pemimpin adalah integriti. Yeah. Ha, integriti ni kalau kita dengar semua orang selalu bercakap apa integriti integriti. Integriti bagi saya Mengangkumi semua benda yang lain yang ada ni yang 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 <laughs> yang tujuh yang lain. Yeah. Integriti merangkumi semua. Integriti mesti dah beriman dia mesti, maksudnya dia merangkumi semua guys mm -hmm. itu seorang yang berintegriti, yang bertanggungjawab, betul. yang menepati masa itulah seorang yang berintegriti. Jadi pemimpin tak boleh uh, sambil lewa. betul, uh, Setuju. Jadi jelas kat sini inilah ciri-ciri pentadbir yang perlu ada pada seorang dan mungkin tadi ada pada Asyraf. Sebab Asyraf tadi orang yang hebat betul-betul. Uh, jadi inilah tujuh, eh, lapan ciri-ciri pentadbir dan pengurus yang baik. Kalau lo main sebab ni nak jadi ketua sesuatu yeah. uh, Uh, organisasi ah hmm. uh, ni dia Lapan, 8, yeah. 8 ni mesti ada pada loman Tapi insyaAllah Ada dah semua ni amin. Ah. amin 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 <laughs> kan? InsyaAllah Jadi jelas kat sini bahawa Nak mencapai seorang Atau nak menjadi seorang pemimpin Bukan mudah Nak menjadi seorang pentadbir Bukan mudah Betul. Nak menjadi seorang ketua Juga bukan mudah Kerana kalau kita tengok Ciri-ciri nampak senang Tapi payah untuk kita capai Dengan sempurna Ya yeah. ah. Jelas Walaupun kat sini Walaupun kita ketua kelas Kena ada juga Amanah berwawasan. Ustaz ah, kan? Sebenarnya dari sekecil kecil organisasi macam kita balik tadi Betul? Saya cerita cerita hmm. tadi, benda ni bermula daripada sekecil kecil organisasi Betul ketua eh. kelas di dalam kelas ni, anda sebagai ketua kelas, anda sebagai ketua pengawas, anda hmm. sebagai ketua unit unit mana pun, ini perlu ada ah ala ustaz takkanlah kita ketua kelas nak kena integriti yes ketua kelas perlu ada integriti yeah. ketua kelas perlu inovatif kalau ketua kelas tak inovatif macam mana nak bawa kelas dia jadi kelas yang terbaik Betul. macam mana nak dapatkan kelas dia jadi kelas yang uh, menang saja tiap minggu ha yeah. ah, yeah. jadi sekecil-kecil organisasi Sehinggalah sebesar-besar organisasi murid-murid di rumah anda juga perlu memahami tentang uh, ini apa ciri-ciri pentadbir bukan uh, bukan maksudnya kena pergi ke tempat besar anda sebagai ketua kelas, anda sebagai ketua pengawas juga perlu ada ciri-ciri ini. Ya. Yeah. Okay. jelas tak situ Roman? Jelas Roman? Jelas Ustaz, alhamdulillah. Alhamdulillah macam ter ter ter, ter, ter <laughs> dari situ. Jadi sebelum kita uh, ber, ber, meneruskan uh, saya nak nak pergi nak bertanyalah. Boleh Ustaz. Ha, kita nak nak asah sikit minda Luqman ni. Boleh. Ha, tadi dah cemerlang dah jawab-jawab <laughs> saya punya uh, pokok tu kan. Yeah. <laughs> Now, apakah Eh, hmm. Jelaskan dua ciri pentadbir dan pengurus yang baik. Okey, yang pertama bersumberkan Al-Quran dan Al-Hadis. Eh, itu ciri, eh, minta makluman. Itu pentadbiran. Okey, ini pentadbir. Ha, ah, pentadbir baik. tadi yang ada lapan. Saya faham soalan. Ha, ah, minta maaf. Yang pertama kena beriman. Okey, yang kedua amanah. Ha, yang pertama hmm. beriman, yeah. yang kedua amanah. Hmm. Tepat dan hebat sekali jawapan Luqman. Ha. Jadi saya, saya sebenarnya dia dapat tadi kan. Ha, nak jawab. Tapi sebenarnya Lokman, hmm. kalau kita tengok soalan kat sini soalan jelaskan. Okey, okay, kalau Lokman cakap tadi amanah dan beriman. Amanah dan beriman, betul? Hmm. Amanah dan beriman kalau untuk so, uh, dalam kita menjawab soalan, dia tidak dapat jawapan yang penuh. Sebab okay. kita kena jelaskan sikit. Macam saya cakap, amanah dalam menjalankan tugas. Baik. Tadi sebab tu dia nak ringkas untuk kita faham. Yeah. Jadi dalam menjawab jelas sebab dalam jawapan jelaskan hmm. kita kena ada tiga patah perkataan dan ke atas. Paling kurang. Aa, eh? Paling kurang. Okay. Kalau amanah saja dia dapat satu satu markah saja. Hmm. Kalau amanah dalam uh, pekerjaan contoh dalam pentadbiran atau ah, dalam menjadi ah, pentadbiran. Sebab pentadbiran dengan pentadbiran ini kan? Mm -mm. Pentadbiran. Maka kat sini boleh dapat dua markah. Okey, ah, baik. Jadi Ustaz. Ustaz, berapa ganjaran untuk saya Ustaz? Ganjaran untuk Laman yang ini daripada empat markah hmm. kat sini. Ah, tadi saya bagi lima bintang yeah. kan? Hmm. Ah, daripada empat bintang yeah. kat sini, saya boleh bagi dua bintang saja okay, untuk Laman. Okey, adalah juga. Terima Tapi kasih, tanya Staz. tanya yeah. Hebat dah kita bukannya kebelutannya masuk betul dalam, tapi hmm. hebat kat situ. Terima kasih yeah. ustaz. Dan sekarang ustaz macam biasa kita nak berehat seketika boleh eh? Boleh boleh boleh. Teruskan bersama dengan kami dalam menengah atas. Okey, baik. Untuk segmen ini, kita nak dengarkan tentang idea luar kota. Hmm, apa itu idea luar kota? Jangan pening-pening. Jom, tanya Ustaz. Okey, Ustaz. Apa sebenarnya idea luar kota? Ha, sebenarnya idea luar kota segmen ini saya letakkan sebagai segmen idea luar kota kerana saya nak minta para murid dan lokman, hmm -hmm. kita cambahkan idea kita dengan ...pentaksiran-pentaksiran yang saya akan buatkan di hadapan ni. Baik ustaz. Aa, kita nak uji macam mana uh, adakah Loman ni uh, berada di tahap yang cemerlang, <laughs> yeah. ataupun berada di tahap yang baik atau sederhana dan sebagainya. Jadi saya nak kenapa saya letakkan idea ni apa uh, saya ini sebagai idea luar kotak sebab dalam tasawuf Islam ni sebenarnya Loman mm -hmm. uh, dia tidak semestinya kita tertakluk kepada 100% yang kita kena uh, Tapi kita boleh pecahkan daripada apa yang kita faham dan kita hafal, kita pecahkan kepada yang kita tahu. Okay. Ha, macam tu. Jadi uh, sebelum kita pergi kepada apa nama dia a hmm. uh, idea luar kotak ni Norman. Baik. Sebenarnya saya nak saya nak buat satu lah berkaitan Boleh, tentang pentadbiran dan pengurusan. Kita kena peker, uh, kita kena ingat menjadi seorang pentadbir yang baik mesti mempunyai ciri-ciri pentadbiran yang hebat. Betul. Seorang pentadbir, salah satu pentadbiran dan pengurusan yang baik mesti mempunyai pentadbir dan pengurus yang hebat. Yeah. Jadi nak bagaimana nak jadi pengurus dan pentadbir yang hebat? Yang pertamanya kita kena berpegang kepada al-Quran dan al-Hadis tadi itulah. Ah jadi jelas kat situ. jadi saya saya recap balik hmm. berkaitan yang kita belajar. Yang pertama kita cerita pasal maksud pentadbiran. Betul. Kita cerita pasal maksud pentadbiran. Kita cerita pasal apa itu pentadbiran dan pengurusan. Seterusnya kita tengok pada sumber-sumber pentadbiran dan pengurusan Islam. Yang seterusnya kita belajar cerita pasal apa tadi? Ah siapa saya cerita pasal siapa tadi? Asahub. Yes, cerita pasal Asahub. As ya, yeah, ingat tu saya harap murid-murid kat rumah pun ingat cerita pasal Asahub As saya ni. Pegang masuk kocik dan ikat. Ah, macam tu jangan bagi dia lepas. <laughs> dan seterusnya iaitu Asahub As itu adalah ciri-ciri pentadbiran dan pengurusan Islam dan juga akhir sekali kita belajar tentang ciri-ciri pentadbir Islam. Jadi daripada situ saya nak anda semua di rumah dan juga Lokman yang berada dengan saya hari ini <tuh -tuh. untuk kita buat uh, idea luar kotak. Ah, nak pergi kepada soalan yang pertama kepada Loman Jeng Jeng. Jeng. Boleh ah, jangan, jangan berdebah, relax. Like. <laughs> ah, iaitu soalan yang pertama ini biasanya soalan yang mudah. Soalan isi tempat kosong. Okey. Tapi sebenarnya kadang-kadang soalan isi tempat kosong ni orang tak suka sebab nak kena keluar. Tapi saya rasa Loman <laughs> boleh jawab insya-Allah. Insya, mudah insya allah boleh boleh kat rumah pun insya-Allah boleh jawab. Okey, soalan yang pertama. Menyelaraskan tenaga manusia agar mengikut satu kosong untuk mencapai sesuatu objektif. Ha, apakah yang kosong ni? Ha, adik -adik apa murid-murid kat rumah hmm. boleh fikirkan. Juga hmm. Lokman cuba fikir. Saya bagi tiga posai. Okey. perancangan. Perancangan. Saya tuliskan kat ayat. Eh. Okay. Perancangan. Lokman kata. Ah, ah, ah. Okey. Alamak Allah Masyarakat Muhammad. Perancangan. Okey. Lokman kata perancangan. Jadi perancangan kita tengok. Apa? apakah jawapan perancangan itu tepat ataupun tidak. Mm hmm. Iaitu menyelaraskan tenaga manusia agar mengikut satu perancangan. Lokman kata, jom kita tengok jawapan dia betul ataupun tidak. Jeng jeng jeng. Yeah. Okey, alhamdulillah. Tania, Berdeboh Aa. sebenarnya tunggu jawapan. <laughs> berdeboh tunggu jawapan dan berdeboh saya tak boleh nak tulis. <laughs> Jadi kat situ, jelas kat situ. Dia adalah perancangan. Okey, ah yeah. perancang menjelaskan. Ini maksud aku tadi. Menjelaskan dengan manusia Agama buat satu perancangan untuk mencapai objektif, <laughs> menyelaraskan. Ha. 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 Soalan tu dia adalah maksud Pen, uh, apa, pengurusan okey pengurusan masuk pengurusan Islam okey now soalan yang kedua uh, soalan ini soalan uh, agak panjang sikit okey uh. Okey, dah ready? Dah ready, Lokman? Sudah, Ustaz. Okey, hmm. sudah. Jom, murid-murid rumah dah ready? Dah bersedia? Haa, uh, ready pula bersedia. Ah, uh, jom, kita tengok soalan yang seterusnya. Hmm. Huraikan dua ciri pentadbiran dan pengurusan Islam. Okey, sebelum Lokman nak jawab. Baik. Soalan kat sini adalah soalan huraikan. Eh? Uh, soalan huraikan. Yang mana soalan huraikan ni dia perlu kepada isi dan huraian. Baik. Ha, uh, mesti ada perkataan kerana supaya okey ha. jadi romander ready nak jawab Murid -murid -murid Sudah dah dah ready okey apakah dia huraian uh, dua ciri pentadbiran dan pengurusan Islam yang pertama romander yang jawab. pertama bersumberkan al-Quran dan hadis supaya tidak tersasar dari syariat Islam okey Luqman kata yang pertama bersumberkan hmm. kepada al-Quran dan hadis yeah. itu isi betul betul hmm. supaya tidak tersasar daripada syariat Islam itu huraiyan betul okey kita belum tengok lagi okey uh, okay. uh, kita cuba cuba tengok jawapan yangnya jawapan yang -nya. jeng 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 ada keluar dua-dua Allahu sallam dah kantol kat situ Okay, rizuki, yang kedua uh, <laughs> yang kedua apa dia yang kedua cuba lu man sampaikan uh, yang kedua apa uh, mengamalkan uh, konsep uh, syura uh -huh. untuk, uh, yeah, untuk mendapat keputusan yang tepat ya mengamalkan konsep syura untuk mendapat keputusan yang tepat ah uh, maksudnya tepatlah kat situ mm -mm. empat markah kat sini saya boleh bagi empat markah Yang jadi saya bagi dua markah Ha, dah berapa dah? 6 markah. Betul. Ha, semua sekali kita ada 12 markah. Kita nak tengok berapa capai berapa pencapaian Luqman hari ini. Adakah boleh dapat 12 per 12? Harapnya boleh ha, lah. Amin, insyaAllah. <laughs> jadi, kalau soalan hurai. Sebenarnya dalam penciri pentadbiran ini tadi ada uh, ada 6. Eh, ciri pentadbiran yeah. tadi yang cerita pasal Ashaub tadi kalau mm. Luqman ingat. Eh. Ha, jadi, nak ingat uh, ciri pentadbiran, ingatlah Ashaub. Ingatlah cerita saya kan. Mm. Okey, Soalan yang terakhir. Yang ini betul-betul luar kotak yang Luqman yeah. Lokman kena fikirkan. Ah, Yang murid-murid kat rumah pun kena fikirkan. Iaitu soalan kebat. Soalan kebat ni sebenarnya Lokman. Murid-murid mm -hmm. ni kita selalu menyatakan soalan kebat ni susah. Soalan kebat ni susah. Soalan kebat ni tak susah. Eh, soalan kebat ni tak susah. Soalan kebat ni lah kalau saya lah. Saya paling mm -hmm. suka jawab. Sebab oh. kita kita boleh apa nama dia kita goreng ikut pandangan ah, kita. yes, itu pendapat kita. Kita punya kita punya sukatilah kita nak jawab <laughs> apa. macam itulah. Betul? Tapi dalam nak kata sukatilah apa yang kita nak jawab pun kita perlulah uh, apa namanya sama apa maksudnya me menjawablah soalan tu. Yeah. Jangan dia tanya A kita jawab Z. Ah mm -mm. uh, memang taklah nak jawapannya betul kat situ. Yeah. Okey, jom kita tengok soalan kebat. Benda ha, boh tu nampaknya tu. <laughs> Okey, Soalan kebat. Okey, saya bacakan soalan dia. Okey, ha, saya dah risau sebenarnya benda boh pula. Bila tekan terkeluar dua-dua. Ha. Okey, ideal apa? Wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya... Serta janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui salahnya. Surah Al-Anfal, ayat 27. Berdasarkan firman Allah Taala di atas, berikan pandangan anda apakah yang akan terjadi jika manusia mengabaikan larangan tersebut. Yeah. Okay, sebelum Luqman jawab, sedikit saya nak bagi tip bagaimana mudah nak jawab kebat. Okay. Yang pertama, kita kena faham kena faham uh, berkaitan tentang soalan ini. Baik. Okay, first, uh, pertama, uh, soalan ini okey saya tanya Loman. Soalan hmm. ini mula-mula cerita pasal apa yang atas dia punya stimulus ni. Pernyataan um, ini cerita pasal apa? Amanah, amanah yang diberikan dan yeah. jangan Jangan khianat. Ya, yeah, Allah pesan yang tu dalam yeah. surah Al-Anfal. Betul. Okey, itu kita kita kena faham kat situ je. Okey, dah faham. Tanya Luqman faham. Eh, bab dengan situ dah. Seterusnya, kehendak kita untuk jawab kibat ke yang kedua kita kena tahu dan faham kehendak soalan. Soalan tu nak apa sebenarnya? Baik. Okey, soalan ni nak apa sebenarnya? Yang pertama dia minta apa? Pandangan. Minta pandangan kita. Ha, kalau minta pandangan ni, maksudnya apa-apa jawapan kita. Tak lah. kisah. Tak kisah. Yang penting kita kena tengok positif ke negatif. Ha, jangan main main <laughs> apa harunya. Okey, dia minta pandangan, maksudnya pendapat kita lah kalau yeah. dia minta. Si uh, apa yang akan terjadi jika manusia mengabaikan larangan tersebut? Maksudnya kesan baik ke kesan buruk? Uh, kesan buruk. Yes, kesan buruk terhadap orang yang langgar uh, perintah Allah Subhanahuwataala ini. Si so, cuba Luqman jawab dekat sini. Baik. Uh, bagi saya negara akan huru-hara jikalau diberikan amanah kepada orang yang tidak amanah. Ya betul. Hal ini kerana negara akan damai jikalau diberikan suatu tugasan kepada orang yang amanah. Contohnya okay. kalau orang tu ambil rasuah, Aha. maka negara akan rosak. Betul. Jadi kesimpulannya ialah orang yang diberikan amanah itu ialah orang yang takut kepada Allah, beriman, amanah dan sebagainya. Betul okay. Ustaz. Okey kita pertama yang tadi Rahman <laughs> kata yeah. uh, negara ini? huru hara. Menjadi negara menjadi huru hara. Okey. Yeah. Betul tak negatif? Yes negatif. Okey. Okay, negara menjadi huru hara. Yang kedua, <laughs> kerana apa? kerana negara orang-orang yang meng, uh, tidak amanah dalam Betul. melakukan. Yeah. Okey, uh, mungkin kat situ Luqman boleh tukar sikit daripada tidak amanah tu orang yang tidak mengikut perintah Allah ke yeah. apa kat situ. Sebab kita mungkin mengulang kat sini tapi uh, elakkan daripada mengulang apa. Tapi maksud ayat Luqman tadi tu tak sama dengan atas. Saya boleh bagi satu markah dah situ. Okey, yang ketiga apa tadi? Uh, kesannya. Kesannya uh, maksudnya dan contohnya. Uh, kesannya tadi maksudnya apa yang Luqman sampaikan kesan terhadap situ ...maka dekat situ boleh dapat satu markah. Alhamdulillah. Contoh yang Luqman bagi tu satu markah lagi. Kesimpulan paling tepat. Saya suka kesimpulan Luqman tadi hmm. tu. Maka ianya dapat satu markah. Maka sama tepat hampir sama tak dengan jawapan saya? Yes, hampir sama dan akhirnya mendapat enam markah Luqman Nama dapat markah. dalam soalan kebat hari ini. So sekarang ni tambah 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 daripada 2 tambah 4 dah 6 tambah yang ini 6 berapa 12 dah? 12 markah. Wow, hebat. Tahniah. Terima kasih ustaz. Ah dia Alhamdulillah. sendiri jawab dapat 12 belas hebat satu pencapaian yang baik bagi saya sangat baik <laughs> Okey, Alhamdulillah Ustaz jadi bagaimana Ustaz menilai prestasi saya hari ini Ustaz Okey, terima kasih Loman hari ini daripada awal daripada kita jumpa awal-awal tadi -awal kelas hmm. saya sampailah anda boleh menjawab dengan yeah. cemerlang idea logo tadi saya bagi anda pelajar yang sangat cemerlang Alhamdulillah aa, prestasi aa. anda sangat cemerlang pada hari ini untuk itu yeah. saya nak berikan anda aa, sebagai pelajar cemerlang saya nak bagikan anda sagu hati wow. ataupun cenderamata daripada Terima saya. Terima kasih ustaz ah, Ini untuk Mas. Terima kasih Dania. banyak ustaz. Okey ustaz, bagaimana rumusan ringkas untuk pembelajaran kita hari ini? Okey, sebagai rumusan aa, apa yang kita pelajari pada hari ini, aa, pentadbir atau hendak menjalani pentadbiran dan pengurusan Islam ini merupakan sesuatu yang kita menguruskan tenaga manusia untuk diolah kepada menjadi seorang hamba Allah yang baik. Dan selain daripada itu juga, menjadi seorang pentadbir memerlukan ciri-ciri yang hebat menjadi seorang uh, nak menja untuk menjalankan pentadbiran dan pengurusan yang baik perlu ada ciri-ciri yang ada pada asahub As tadi yeah. itu. jadi Menjadi seorang pentadbir taklah susah daripada sekecil-kecil organisasi sehinggalah sebesar-besar organisasi. Anda sebagai murid mungkin anda menjadi ketua tingkatan atau mungkin anda menjadi ketua kelas dan juga mungkin jadi ketua pengawas. Ha, bagi murid ketua pengawas itu besar, Betul. ketua pelajar itu besar. Jadi itulah yang kita pelajar hari ini, kita hayati dan kita jalani dengan baik. Okey Ustaz ha. dan di manakah murid kita boleh dapatkan latihan pengukuhan? Untuk pengajian murid-murid di rumah, aa, untuk mendapatkan latihan pengukuhan, hendaklah melayari Porter Delima KPM. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Nur Irman Sungeb dari SMK Permata Jaya Batu Pahat, Johor. Juga jurubahasa isyarat kita, Ustaz, aa, maafkan saya, Cikgu Muhammad Bukhari Cik Hasan dari SK Pendidikan Khas Selangor Shah Alam dan juga kepada murid-murid yang menonton dari rumah. Dan dengan cerita, Ustaz nak tutup dengan sajak, betul ke? Ha, Bukan saya seorang, kita sama boleh. Jom kita ya? berkolaborasi, dengarkan. dengarkan daripada kami untuk Bismillah. anda. Bismillah. Sajak guru oh guru karya agung Osman Awang. Jika hari ini seorang perdana menteri berkuasa. Jika hari ini seorang raja menaiki takhta. Jika hari ini seorang presiden sebuah negara. Jika hari ini seorang ulama yang mulia. Jika hari ini seorang peguam menang bicara. Jika hari ini seorang penulis terkemuka. Jika hari ini siapa sahaja menjadi tewasa. Sejarahnya dimulakan oleh seorang guru biasa dengan lembut sabarnya mengajar tulis baca